Bekas Ketua Wanita UMNO Tan Sri Syarizat Abdul Jalil kembali dalam organisasi parti selepas dilantik sebagai Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO. Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi hari ini mengumumkan pelantikan Syarizat dan beberapa ahli MKT lantikan yang lain termasuk Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansur sebagai Bendahari Agong. Syarizat tewas dalam pertandingan merebut jawatan Ketua Wanita UMNO baru-baru ini kepada Datuk Seri Dr. Noraini Ahmad. Dalam satu sidang media di Ibu Pejabat UMNO hari ini, Ahmad Zahid turut mengumumkan ahli-ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT, lantikan terdiri daripada pengerusi dan timbalan pengerusi Perhubungan UMNO Negeri. Rakan-rakan media bahawa beberapa pelantikan telah saya lakukan, antaranya Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dasuki sebagai Siasa Agung, Datuk Seri Utama Tengku Adnan Tengku Mansur dikekalkan sebagai Bendahari Agung, Yang Berhormat Datuk Seri Hazalina Osman Said sebagai Ketua Penerangan UMNO Malaysia. Ahli-ahli majlis tertinggi yang dilantik, Tan Sri Syahrizah Abdul Jalil, dan beliau juga memegang jawatan sebagai pengurusi majlis atau kaunsel hal ehwal wanita dan keluarga. Saya juga pernah lantik Tan Sri Muhammad Fatmi Cisali, Datuk Ahmad Ismail, Datuk Nur Jazlan Muhammad. Terima kasih.